Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Agong Nasihat Kerajaan Sarawak terus berfungsi lepas DUN tamat 6 Jun dari Malaysia Kini. Berita sepenuhnya, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menasihatkan Kerajaan Negeri Sarawak agar terus berfungsi seperti biasa biarpun tempoh Dewan Undangan Negeri DUN negeri itu tamat selepas 6 Jun ini. Baginda bertitah kerajaan negeri itu boleh terus berfungsi seperti biasa sepanjang tempoh darurat yang diperkenankan baginda melalui pengisytiharan yang berkuat kuasa 11 Januari lepas hingga 1 Ogos ini. Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda telah menasihati memandang kepada keadaan COVID-19 yang agak membimbangkan agar kerajaan negeri berfungsi seperti biasa dengan kuasa di bawah ordinan darurat kuasa-kuasa perlu 2021 menurut kenyataan yang dikeluarkan Pejabat Ketua Menteri Sarawak hari ini. Nasihat baginda itu diberikan semasa upacara menghadap secara maya persidangan video oleh pemimpin-pemimpin gabungan parti Sarawak GPS yang diketuai Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bagi memaklumkan baginda mengenai tempoh DUN Sarawak dan pilihan raya negeri Sarawak ke-12. Abang Johari memaklumkan baginda tempoh DUN Sarawak adalah sehingga 6 Jun ini dan mengikut perlembagaan negeri itu, DUN haruslah dibubar dan pilihan raya perlu diadakan. Menurut kenyataan itu, berikutan pengisytiharan darurat bermula 11 Januari lepas, kuasa untuk membubarkan DUN Sarawak terletak di bawah bidang kuasa Yang di-Pertuan Agong setelah berunding dengan Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak mengikut perkara 13 dan perkara 15 ordinan darurat kuasa-kuasa perlu 2021. Sejajar dengan kuasa Yang di-Pertuan Agong yang amat berhormat Ketua Menteri telah menyerahkan keputusan untuk membubarkan DUN Sarawak pada tarikh yang sesuai diadakan di atas kebijaksanaan Yang di-Pertuan Agong bersama TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak, katanya. Keputusan itu akan dibuat setelah menerima nasihat daripada pihak Peguam Negara SPR, Kementerian Kesehatan Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia. Sesi menghadap itu turut dihadiri Timbalan Ketua Menteri 1 Datuk Amar Douglas Unggah Embas, Timbalan Ketua Menteri 2 Tan Sri Dr. James Jemut Masing, Timbalan Ketua Menteri 3 Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak Datuk Sri Dr. Sim Kui Hian dan Presiden Parti Demokratik Progresif PDP Datuk Sri Tiong King Sing. Bernama sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.